Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat petang. Baik, jadi sekarang ni, yang ni inisiatif daripada Chef Chai dengan juga Chef Man. Dia bagi cadangan lah untuk kita buat fire training ni yang secara ringkas kepada kitchen staff je. So, yang kat Gulai House ni merupakan apa ni kitchen yang paling last sekali lah. Mula-mula kita buat kat Main Kitchen, lepas tu kita buat dekat Beach Club, Thai Pavilion. Sekarang ni dekat Gulai House. So, tujuan sekarang apa yang saya nak buat ni ialah untuk nak pastikan mana-mana staff kitchen yang bekerja kat kitchen, kalau ada apa-apa kebakaran yang berlaku, kita tahu apa benda yang kita nak buat at least. And nak tahu apa benda kita nak buat ni, kita kena faham lah macam api tu macam mana, fire extinguisher jenis apa nak kena guna kan. And dalam waktu emergency ni, apa benda kita nak kena buat. Okay eh? Alright. Pertama, bila kita cakap pasal api, api ni dia ada tiga komponen penting. Dia ada kena ada tiga komponen ni, baru dia api akan terjadi. So, Nadia tahu apa tiga komponen ni? Dia ada tiga komponen ni, patut api baru akan jadi. Kalau salah satu tak ada, api tak akan terjadi. Okay, udara. Nak lebih tepat lagi, oksigen. Oksigen. Okay, kedua. Kedua, Syami. Tadi Nadia kata oksigen, betul. Komponen pertama, kedua. Tahu? Apa ni, siapa nama? Syamil. Ha. Kedua. Ni kalau kita nak masak tu, kena ada apa? Nak bakar, nak goreng, kena ada apa? Minyak. Okey, minyak tu kita panggil dia punya fuel, bahan bakar dia. So yang tu kedua, fuel. So dia pertama oksigen, fuel. Last kali apa benda? Percikan tu, heat. Api itulah, haba tu sendiri. So ada tiga benda ni api terjadi. Maksudnya kalau kita tutup salah satu, memang api tak akan jadi. Sebab tu kalau ada apa-apa kebakaran, bila kita tutup dengan fire blanket, api tu akan tak ada. Lepas tu once bila kita buka, api tu ada balik. Sebab apa? Fire blanket tu dia tutup apa? Tutup udara, dia tutup oksigen tu. Tapi walaupun apa dia punya fuel dengan api tu ada, tapi dia, udara tak ada, dia memang mati macam tu lah. Sebab tu kita kena biarkan lama, baru dia akan lupus macam tu je. Kalau kita dah tutup, memang dia dah lupus. Tapi bila kita immediately buka, once udara masuk balik, dia akan reignite balik. So benda ni, konsep tu kena penting lah untuk kita nak buat. Selain daripada fire blanket, tadi saya bagi contoh fire blanket, kita boleh buat dengan apa? Selalunya, biasanya kita guna apa? Kain basah. Tapi kita tengok jugalah pada api jenis besar mana, kain tu pula besar mana kan. Contoh api marak tapi kita guna kain kecil, kain basah tu tak boleh lah kan. So api kecil kita guna tutup dengan kain basah, kita selimutkan dia, tu baru boleh lah. Lepas tu kita biarkan macam tu. Dekat Gulai House sepatutnya ada fire blanket kan? Ada. Ada berapa? Satu. Ada satu, bukan dua? Satu. Dekat kat situ lah. Tak apa, nanti kita tengok tempat macam mana. Alright. So api jadi macam saya cakap tadi, api ada tiga komponen ni. So dalam apa ni firefighting, dia ada pengkelasan api ni ada enam. Ada A, B, C, D, E, F. Saya nak bagi senang contoh senang macam ni. Okay, tengok. Yang ni kelas A. Kelas A ni dia maksudnya api dia source daripada bahan yang pepejal, daripada solid. Contoh kayu, daripada kain, benda-benda solid. B ni daripada metan gas macam propane, daripada gas LPG. B dia gas. C ni dia daripada sorry. B ni ialah daripada solvent yang terbakar. Dia bukan, dia macam minyak lah. Macam apa ni, petrol, diesel, varnish, benda-benda cat yang boleh senang terbakar. Kalau C ni baru metan, propane gas macam LPG, benda-benda macam tu. Kelas D. Kelas D ialah api yang datang daripada apa ni, logam yang aktif. Macam kalium, magnesium, tapi benda tu kita tak jumpa lah sini. Selalu dalam industri ada. Kelas E. Api ni datang daripada electrical output. Contoh macam daripada microwave oven yang baru-baru ni berlaku. Daripada handphone, daripada laptop, daripada power socket. Yang tu kita bagi tahu apa kelas E lah. Kelas F ialah api yang khas ada kat kitchen. Contoh. Oh, ahli baru. Okey. Masuk. Contoh apa ni, macam
grease, lemak, lemak api, apa ni, lemak makanan, apa ni, minyak masak. Dia kita lain lah daripada petrol diesel dengan minyak masak. Sebab tu kalau kat kitchen ni kita ada, kita panggil wet chemical system tu. Nampak kan kat tempat hood tu dia ada macam muncung tu. Nanti kita pergi tengok situ eh. Kenapa saya bagi tahu kelas-kelas ni? Sebab penting untuk kita nak tahu guna fire extinguisher apa untuk kita nak matikan untuk jenis kelas api ni. Dekat datai ada dua jenis. Yang ni kita panggil fire extinguisher apa? Apa jenis apa? Syamil? ABC ni? CO2. Yang ni untuk knowledge eh. Fire extinguisher dia ada empat. Selain ABC, CO2, air. Dia memang air. Satu lagi buih, foam spray. Tapi dua ni walaupun dia bagus, tapi dia punya nak padam api tu terhad berbanding ABC dengan CO2 ni. ABC ni dia dah siap-siap bagi tahu dia boleh guna untuk apa. Kat sini dia tulis A, B, C, E. Kalau dalam bomba dia kata D pun boleh. So selalunya ABC powder ni dia paling general, boleh guna untuk apa-apa jenis api. A, B, C, D, E. Kecuali F. F tu yang saya cakap tadi, contoh api yang daripada kitchen lah, daripada minyak masak, daripada benda-benda bahan makanan, yang tu kita tak boleh guna apa ni, ABC. Untuk CO2 pula dia dah siap-siap bagi tahu. Untuk yang B boleh dengan E boleh. E ni kenapa boleh? Sebab untuk electrical appliance, contoh apa yang pernah berlaku, Syami guna CO2 kan untuk oven, betul tak? This is much better kalau kita guna CO2 berbanding ABC. Sebab ABC ni kadang-kadang dia akan boleh rosakkan electrical appliance tu berbanding CO2. CO2 ni memanglah bila api kebakaran berlaku tu benda tu dah rosak, tapi kalau guna CO2 dia lagi boleh kawal lah lagi api tu berbanding dengan ABC. Satu lagi memang CO2 lagi bagus lagi untuk nak padam api yang datang jenis daripada benda-benda elektrik ni. Macam tu. Dengan lagi satu yang untuk apa? B. Yang apa? B saya cakap apa tadi? Kelas B tadi. Saya ingat. Kelas B, kelas api jenis B. Ha? Minyak. Minyak ke? Sorry, sorry, saya silap. Dari sekali tukar. B ni ialah B minyak eh, saya kata. Bukan dia. Tak apa, ha. B minyak. So basically kalau untuk propane gas yang LPG, kita boleh juga guna untuk CO2. Sebab apa ni, api komponen dia O2 kan, oksigen. So kalau ada CO2 dia memang akan matikan lah O2 tu. Cumanya kita jangan guna CO2 ni dekat tempat yang tertutup. Kenapa kita tak boleh guna kat tempat yang tertutup CO2? Tak tahu. Sebab tempat tertutup ni maksudnya kita punya limited oksigen tu limited. Oksigen kita yang ada kat dalam tempat tertutup tu limited. Kalau kita guna CO2, maksudnya nanti akan dipenuhi CO2. Bila dipenuhi CO2, kita memang akan pingsan. And then kita boleh mengakibatkan kematian. Dan kita mati pun kita tak akan sedar benda tu. Kita actually dalam keadaan apa, bahaya. Sebab tu kalau dalam tempat tertutup, jangan guna CO2. Melainkan kalau kita tahu okay, tempat tertutup memang nak kena guna CO2, kita make sure pintu tu terbuka. Faham eh? Kalau tempat yang terbuka, tak apa. CO2. And especially memang kena dengan kelas api dia, which is kelas yang elektrik lah, yang kelas E. Okay eh? Apa lagi nak tanya? Setakat ni ada apa-apa soalan tak? Siapa yang nama? Safi eh? Sofi, Sofi. Okay, sorry. Okay. Faham? Okay, cara nak guna CO2. Boleh Syami tunjuk macam mana hari tu guna CO2 macam mana? Mula-mula apa? Just cerita je. Tarik spray. Tarik dia punya pin dia. Kedua, aim. Spray. Tapi masa aim tu pegang tak dekat sini? Pegang. Tarik. Okay, dia sebenarnya kalau seeloknya jangan pegang kat sini. Sebab dia punya, bila kita tekan CO2 tu, sebab time tu apa Syami buat, beberapa kali buat, bukan continuously macam tu kan. Kalau rasa sejuk tak? Sebab nanti dia punya tangan tu dia boleh melekat contoh. So sebab tu dia
better kita just aim, lepas tu kita tekan je lah macam tu. Sebab tu dia jadikan benda ni keras macam tu. Berbanding yang macam ni, kita aim, yang ni kita boleh pegang lagi dan kita boleh, faham tak? Dia fleksibel, memang dah dijadikan untuk kita pegang dan kita boleh sweep benda ni. So yang tu lah beza dia untuk CO2 dengan O2 ni. Kecuali kalau untuk CO2 yang apa ni, berat yang besar, berat yang apa ni, lagi berat, dia 5 kg, dia ada dia tempat pemegang khas, kita boleh pegang kat situ. Dengan dia punya yang ni fleksibel sikit, kalau siapa pernah tengok lah. Okay, untuk ABC macam mana kita nak guna ABC? Nadia, mula-mula Bucu. Aim, lepas tu tekan. Lepas tekan, last kali apa? Pass, pull, aim, squeeze, sweep. Sweep maksudnya kita macam tu lah. Jadi faham eh, untuk ABC dengan CO2. Alright, jadi untuk api kelas F, especially untuk kitchen, kita kena guna, kita panggil wet chemical system. Maksudnya kalau api tu datang daripada tempat korang masak tu, kat hood tu, so better guna yang tu. Dia ada dua cara untuk kita activate. Selalunya yang ni connect kat situ kan, ke yang ni tempat lain ni, ada tak ni kat dalam? Yang tu lah dia punya manually. Kalau korang tengok bahaya, tak boleh nak kawal, pull je benda tu. So nanti dekat atas tu dia akan keluar dia punya chemical lah. Dia sebenarnya bukan air, dia sejenis potassium. Dia akan jadi macam kabus, lepas tu bila kena api tu dia jadi berbuih macam sabun. Dia potassium acetate. So apa yang dia buatkan, api tu dia akan jadi, dia bukan apa, dia bukan spill, dia akan jadi lagi terkurung. Lepas tu nanti dia akan padam macam tu. Kalau kita guna apa-apa fire extinguisher selain daripada wet chemical system, selainnya akan mengakibatkan api tu dia lagi terpecik. Ya, so dia, kita punya damage kat sekeliling tu lagi teruk. That's why pentingnya wet chemical system ni. Mana-mana apa ni kitchen, dia ada sistem tu. Ataupun let's say if you panic sangat, memang tak sempat tarik, dia akan automatic, dia akan apa ni, keluar benda tu. Tapi that is only when, bila dah reach certain tahap lah temperature. Tapi kalau boleh kita tak nak lah benda tu berlaku kan. Maksudnya benda tu dah panas sangat, baru dia akan automatic berlaku, macam heat detector macam tu. So ingat eh, wet chemical system ni untuk kelas apa, Sophie? Kelas api jenis A, B, C, D, E, F. Yes. Kalau kelas E, better guna fire extinguisher jenis apa? E. Ha? Apa dia? Dia ada kat sini, dah ada jawapan dah. E, E. Ha. CO2. Ha, CO2. So kalau ABC ni senang, kita boleh guna untuk A, B, C, D pun boleh, E pun boleh. Ha. Cuma kalau E sebaiknya yang ni lah. Walaupun E ni boleh, tapi sebaiknya yang ni untuk electrical appliance yang ni. Sebab apa? CO2 ni dia lagi apa ni, damage kepada electrical appliance tu kurang. Contoh kat power socket, dekat phone, kat laptop, benda-benda macam tu. Kelas E tu api jenis apa, Nadia? Pepejal. Yes, benda-benda yang solid, contoh macam kayu, apa benda semua tu. Alright, korang dah tahu pasal fire extinguisher, dah tahu pasal api, komponen api, jenis api macam mana yang korang nak combat benda tu. What I want you to know ialah lokasi setiap fire extinguisher korang kat sini. So CO2 ada satu kat dalam kan, fire extinguisher ni satu ada kat sini, ada lagi dua kat mana? Dekat situ ada satu lagi, dekat sana. So ada tiga fire extinguisher, satu CO2 kat sini. Dalam tak ada, tak ada lagi eh? Apa ni, ABC kat dalam. Tak ada eh? Mungkin nak kena letak satu lagi. So make sure you apa ni, you know apa benda, kat mana lokasi fire extinguisher korang tu. Kalau berlakunya api kebakaran ke apa, jangan panik, pergi dekat fire extinguisher yang sepatutnya lah. Okay eh. Let's say kalau dalam ni ada kebakaran, you have already try to combat the fire, dah guna CO2, dah guna ABC, still api berlaku, apa benda korang nak kena buat? Macam chef, as a superior yang bertanggungjawab ni, apa chef nak buat? Yes.
what you need to do, you bagi tahu you punya staff, your college ataupun Syami seorang ke ataupun Kavin ke ataupun Syamil ke kan. Yang mana ada bagi tahu okey kena evacuate. Time tu bagi tahu orang lain suruh evacuate pergi kat tempat yang lapang. Kat sini kat tempat yang lapang mana boleh, kat belakang sana boleh, depan sini pun boleh. Mana-mana tempat lapang. And then cepat-cepat bagi tahu security apa ni, so that kita boleh activate ERT. Maksudnya kita akan datang, lepas tu kita tengoklah macam mana kalau ada host reel. Kat sini ada host reel dekat kat mana? Kat belakang. Kat belakang. Dekat belakang tu kan ada fire host box. So kat situ, yang tu lah kita punya host reel tu, yang gulung tu kita boleh guna untuk padamkan lah. Tengok kalau perlulah sampai tahap macam tu. Jangan kalau apa-apa berlaku, jangan tak tak report lah. Dia bukan untuk nak ambil tindakan ke apa. Sebab let's say kalau you have already used CO2 ni, and then Syami, apa, Syami tak report, memang api tu dah terpadam. Tapi let's say kalau benda yang sama terjadi, and then nak guna, tengok-tengok dah tak ada dah dia punya tu. Faham tak? Benda tu sangat penting lah. If there is any fire walaupun sedikit ke apa, tolong report dekat security. At least nanti kita boleh tengok apa benda yang kita boleh improve. Ataupun kalau if you have already use CO2 ke apa, kita boleh tukar yang baru. Macam tu. Dekat sini ada evacuation checklist. Asyaf. Form. Oh, tak ada. Oh, memang tak ada. Tapi ada macam duty roster. Siapa untuk hari ni, ada siapa? Orang. Nama attendance. Ada. Untuk check ni. Haa. Untuk check ni. Sebab contoh kalau emergency, chef kena tahu macam ada jadual. Okay, contoh ada nama Nadia, ada Syami, ada Sophie. Oh, yang kita punya working schedule adalah. Adalah kan. Ha. So roster, ha, boleh bawa tu roster. Ha. Nanti yang tu as a roll call lah. Nanti tengok siapa yang tak ada, siapa yang tak ada. Contoh tengok Syamil tak ada, kita akan buat search and rescue. Ha, benda macam tu. Oh, so adalah macam tu Chef Jais ataupun not just Chef Jais, siapa yang bertanggungjawab kat sini, yang nombor kedua, nombor tiga yang ada kat sini, tolong ingat kena bawa benda tu, dokumen tu. Any question? Kavin ada berapa soalan? Betul? Semua faham lah? Ha? Katalah KCO2 ni dia berapa kali pump? Oh, that's a good question. Dia sebenarnya bergantung pada kita, cara kita tekan tu. Tapi kalau ikut dalam bomba, rasanya tak sampai 5 minit kalau kita guna macam tu pun. Sekejap je. Berbanding sebab dia apa, 2-3 kg je. Dia kalau tengok api juga, kalau api tu besar, kita tekan je lah sampai habis. Sebab dia tak boleh nak sweep. Benda ni dia tak boleh nak sweep. Maksudnya jarak yang paling optimal 1 meter ke 1.5 meter. Tekan lama-lama kan, kalau api tu marak lah. Tak pun kita tekan sekejap, kita tengok api tu macam mana, kita tekan lagi makin kecil, tekan lagi sampai habis. Boleh mana-mana antara dua, tapi yang penting jarak tu kena betul. Dan kita buat tengok arah angin. Contohlah kalau kat dalam ada arah angin kan, contoh kita tengok api tu ke kanan, kita janganlah daripada kanan lah kan, kita daripada kiri lah nak ke sini tu. So macam tu lah. Tapi nak compare tu yang ni, sebab dia kan saiz besar kan, 5 kg. So yang ni lagi lama lah sikit, ABC. Cuma kita tak ada apa ni 5 kg CO2 kat that time. By the way, at least okay lah ada. Lagi apa soalan? Syami dah experience kan guna ni? Dah pernah experience betul-betul ni. Nadia? Salah saya guna ni. Ha? Salah saya guna ni. Salah? Salah kau. Eh tak ada. Oh betul lah. Lagipun dengan oven kan. That is apa ni, tak tahu kebetulan ke apa, tapi dia sebabkan oven tu kan electrical appliance kan. So memang sesuai lah guna apa ni CO2. Ah, salah tu kalau tak buat report. Tapi buat report kan. Nadia kenapa tak time tu tak terus bawa ni CO2 atau ni ABC? Saya blur sebenarnya waktu tu. Apa dia? Saya blur. Oh blur. Syami tolong Zek Noh. Okay, tu datang. Oh. Tentu orang lain tak ada kebetulan. Dia paling dekat. Saya ada, saya nampak. Eh? Dia terbakar. Yang dia oh, yang tu dekat situ. Yang the oven one. Masuk. Oh, time tu tak ada orang. Ada. Cuma di
Depan yang dekat. I see. But at least the first thing first, jangan panik lah benda ni. Bukan bukan saya nak kata kita lengang-lengok tu, tapi kita macam mana, kita relax lah, kita boleh fikir rasional apa benda kan. Sebab sometimes api ni tak semestinya kita guna dua ni. Apa saya cakap tadi yang kita ada kat dalam apa? Fire blanket. Ha, kadang-kadang kita boleh guna fire blanket je. Contoh ada api, contohlah ada kat sini ah. Kita just tutup je. Lepas tu kita biar je. Dalam 2 sampai 5 minit kita buka, nanti api tak ada. Tapi tengok jugalah kan api jenis macam ni. Sebab tu kita perlu dalam keadaan yang apa ni, tenang. Kita tak boleh lah bila kita panik kan, kadang-kadang kita terus oh okay, fire blanket, padahal api tu dah marak dah kan. Ataupun terus guna ABC ke CO2 ke, macam tu lah. Okay Syamil, okay, okay. Yeah. Dah berapa lama kat sini Syamil? Eh oh ya yeah. Oh okay okay okay. Hey Kevin, okay. Faham eh? You pernah ni? Belum lagi. Pernah guna, tak pernah guna lagi. Siapa kat sini yang pernah join ERT? Oh. Syam Khairi lah. Oh, yes, yes, yes. Yang lain tak pernah lagi ke? Syami tak pernah? Nadia? Oh. Nanti kalau ada ERT ni lah, masuklah. At least hantar seorang. Kan? Kiranya Syekh Hari dah pernah try lah kan buat semua tu yang api yang tu kan. Ha. Okey lah. Dalam tu yang tu yang buat ni, betul? Betul? So tapi anyway, dalam ada sprinkler. Jom kita masuk dalam, kita tengok ada apa. Alright. Okey, jadi apa ni? Tengok kat sini eh. Ah ni. Yang ni kita panggil wet chemical system. Dia apa-apa dia akan pancut ke bawah. Tapi dia bukan keluarkan air, dia sejenis chemical. Yang ni yang kita punya fire blanket, betul? Ada satu je. Oh. Okey. Sini. One last question. Let's say kalau ada api kat sini, korang nak bagi tahu orang lain cepat-cepat. Macam mana? Jerit. Selektor. Yang ni yang main building pun boleh tahu. Yes. Kita guna break glass. Kat sini ada break glass. Depan tu kan? Tahu kan break glass macam mana function? Pecah. Eh bukan tekan. Pecah. Ha. You pecah kan? So nanti memang automatic security dapat detect. And then you call ke apa, tapi yang penting you pecahkan something supaya dapat detect benda ni. Daripada tu tak ada apa. Sini tak ada sprinkler kan? Tak, sini tak ada sprinkler. Yang tu je lah. Oh, okay. Agak bahaya lah kita. Okay, any other question ada tak? Okay yeah. Yes. Tapi tu yang kita takut. Dia kontra dia ialah kita nak tunggu api tu betul-betul panas tu baru dia automatik berlaku. Jadi kalau ada yang manual tu, mengikut pengamatan kita kan, kalau kita tengok ni tak boleh handle ni, so kita boleh lah terus manual tarik benda tu. Kat main kitchen ada, kat beach club ada. Sini tak ada. Apa nanti saya tanya Prima Jaya. Aku ada kat dalam ni. Yang depan tu, oh tapi yang tu sistem lain kan? Tu lain tenduri ya? Tapi sepatutnya function lah, dia auto. Tapi anyway, kita at least ada hose reel kat belakang eh. Oh, eh. Hose reel kat belakang, fire hydrant kat belakang. So kita connect kat situ, kita boleh bawa hose tu. Okay, lagi? Soalan ada apa? Sophie okay? Syamil? Nadia okay? Pani jangan ni lah, relax. Kena okay. Chef Airil okey? Chef Jai? Saya kalau let's say kita punya ni kan, kita ni apa 1500 degree. Mana yang lebih baik, kita pakai ABC ke ni? Pakai satu motor. Eh tak, kalau ni memang atas. Memang atas.
Jangan guna. Saya kalau takut dari situ lambat. Kalau paling kurang guna ABC. ABC ya. I would say ABC. Yes. Very high. Sebab mana-mana kitchen industry dia akan guna ni. Dia sebenarnya ada yang wet chemical system dalam bentuk fire extinguisher, tapi itu jarang. Jarang sebab ada orang. Sekali di pulau off kan dulu pernah terjadi ini, tapi itu tak buka lah. Ya. Yeah. Jadi dia pakai tu. Dekat mana? Pulau dulu. Oh, yang dulu eh. Dia tak buka. Oh. Lepas tu guna fire blanket. So kalau fire blanket tak ada, at least korang ada pakaian ni, apa betul yang warna putih? Kain. You basahkan selimut. Sebab tu Kevin tak ada untuk basah. Jangan kering lah. Jangan kering. Kena basah. Basah betul. Tutup. Okay eh. Kalau litar pintas, kita pakai lah. Litar pintas CO2. Tapi ingat eh, jangan guna tempat tertutup. Macam saya cakap tadi. Contoh. Tapi yang tu ni kan. Dia ni. Contohlah tu pintu. Api kat dalam. Kita masuk, kita tutup pintu, kita guna CO2. Memang api akan padam, tapi dekat tempat yang limited tu penuh dengan CO2. Kita tak ada oksigen, kita nak hirup. So memang kita mati. Kita mati macam tu je. Kita tak sedar. Dia macam kita hirup carbon monoxide lah. Dalam kereta yang kita on aircon tu, kita tutup tingkap, kita mati tidur macam tu. So bahaya eh, jangan tempat tu tutup. Dia kena tempat yang terbuka. Kalau macam ni okey lah, ada pengudaraan ni okey, tak ada masalah. Okay eh, semua okay eh. Alright, jadi kalau ada apa-apa kesilapan ke apa, just tak maaf eh. And apa ni, kalau any question that you want to ask, boleh tanya saya. If you need any more equipment, contoh fire blanket nak tambah satu apa, just boleh bagi tahu saya ke apa. Nanti saya cuba usahakan tengok macam mana. Okay, if you want lah macam mana. Alright, okay, terima kasih.